Najib gagal lagi, bukti baharu ditolak. Mahkamah Persekutuan hari ini sebulat suara menolak permohonan bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak untuk memasukkan bukti baru dalam kes rasuah SRC International berjumlah RM42 juta. ringgit. Antaranya ialah berkaitan kedudukan Hakim Mahkamah Rayuan Datuk Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali iaitu Hakim Bicara Kes Penyelewengan Dana SRC International Sdn Bhd. Ketua Hakim Negara Tuan Tengku Maimun Tuan Mat yang mengetuai panel lima hakim ketika membaca penghakiman ringkasnya menyatakan bukti baharu yang dimohon tidak relevan dengan rayuan tersebut. Mahkamah Persekutuan memutuskan Najib gagal menunjukkan hakim perbicaraan Muhammad Nazlan mempunyai konflik kepentingan. Berikutan keputusan mahkamah yang menolak permohonan Najib itu, Peguam Belia Hisham Tepoti memohon penangguhan terhadap pendengaran permohonan utama kes rasuah dana bekas anak syarikat One Malaysia Development Berhad 1 MDB itu. Hari ini merupakan hari kedua pendengaran permohonan utama Najib iaitu bagi mengenepikan sabitan dan hukuman terhadapnya. Anggota panel lain terdiri daripada Hakim Besar Sabah dan Sarawak Tan Sri Abang Iskandar Abang Hashim dan Hakim Mahkamah Persekutuan Datuk Pinalini, Datuk Mary Lin Tiam Suan dan Datuk Muhammad Zabidin Muhammad Dia. Sebelum ini, Mahkamah Rayuan telah mengekalkan sabitan salah dan hukuman penjara 12 tahun serta denda RM210 juta ringgit oleh Muhammad Nazlan terhadap bekas Perdana Menteri itu pada 28 Julai 2020. Panel tiga hakim Mahkamah Rayuan dipengusikan Hakim Datuk Abdul Karim Abdul Jalil bersama-sama Datuk Hazanah Mihat dan Datuk Wazir Alam Maidin Mira membuat keputusan itu dengan sebelah suara pada 8 Disember tahun lalu. Terdahulu Timbalan Pendakwa Raya Datuk V. Baram berkata permohonan Najib mengemukakan bukti baru hanyalah taktik melengahkan kes. Beliau berpendapat bukti yang ingin dikemukakan Najib itu boleh didapati semasa perbicaraan dan tidak relevan dengan rayuan di hadapan Mahkamah Persekutuan. Selain itu, tiada bukti konflik kepentingan di pihak Hakim Nazlan pada perbicaraan SRC seperti yang didakwa oleh pemohon. Pemohon telah membuat dakwaan berniat jahat dan sembrono terhadap hakim itu yang tidak dapat membela dirinya secara peribadi daripada kesemua dakwaan palsu ini, katanya lapor media. Beliau berhujah membantah usul Najib untuk mengemukakan bukti baru dalam kes SRC International supaya ia akan dibicarakan semula di hadapan hakim lain. Menurut Sintan Baram, permohonan Najib adalah berdasarkan apa yang didakwa dimaklumkan oleh beberapa individu tertentu kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM. Justru Mahkamah Persekutuan harus menolaknya kerana affidavit sokongan ahli parlimen pekan itu adalah berdasarkan keterangan dengar cakap atau hearsay. Affidavit Najib menunjukkan bahawa individu terbabit tidak memberitahu beliau secara peribadi apa yang mereka maklum kepada SPRM. Kenyataan mereka adalah semata-mata dengar cakap. Permohonan itu bukanlah bagi mengemukakan bukti baru, sebaliknya satu ekspedisi untuk memancing maklumat mengenai dakwaan konflik kepentingan di pihak Hakim Nazlan, kata Sitem Baram. Nampaknya terhalang lagi cubaan Najib untuk melengahkan perbicaraan jika hujah timbalan pendakwa raya itu benar bagi kes SRC International hari ini. Dari mana asalnya wang sebanyak 42 juta ringgit yang dibelanjakan oleh Najib itu? Jika kita undur sedikit ke belakang, Hakim Abdul Karim dalam pernyataan keputusan Mahkamah Rayuan pada 8 Disember itu berkata, Kelakuan perayu boleh menunjukkan hanya satu perkara iaitu sebaik sahaja dana itu telah diperoleh SRC International yang perayu mempunyai kawalan penuh beliau bebas menggunakannya untuk kepentingan peribadi. Ini ditunjukkan melalui pengaliran RM42 juta ringgit daripada Estrasi International ke dalam akaun pribadinya. Ini bukanlah sesuatu yang boleh dikatakan telah dilakukan demi kepentingan negara. Tiada kepentingan negara di sini, cuma memalukan negara, katanya. Semoga kesipuan negara ini segera berakhir agar pembayar cukai dan rakyat mendapat keadilan. Ingat, rakyat sentiasa memerhati. dari maklumat dan berita politik yang bebas. kupasan yang tepat, panas. Dapatkannya secara eksklusif hanya di Jump Channel. Komitmen kami, rentasan berita Isnin hingga Jumaat. Membual bicara dan isu semasa, kami garapkan secara langsung. Panel panel berkaliber dan profesional. Interaktif, pandangan anda kami raikan. Jangan lupa bersama kami di setiap hujung minggu dalam edisi khas mingguan. Jump channel, moving forward, sharing a new experience.